Welcome back to my channel, gue Kuslan. Dan ya, jadi guys, video kali ini kita akan main game Aegis Defenders. Jadi Aegis Defenders aku tak tahu ni game apa, aku dah download je. Aku juga tak tahu ni game untuk apa, dia macam mana jalan ceritanya. Mari kita tengok sama-sama. Terus jangan lupa komen, jangan lupa subscribe, jangan lupa komen kat bawah. Okay, let's go. Go. Tekan new game. Single player mode. Kita ambil normal sajalah. Let's go. The Deathless. Wow. 1000 lifetime ago. I got the solution silence this planet. Okay. A fragile and forgetful humanity awoke. An open-meeting mission of ancient history become in over. Apa tu? The powerful. The beautiful. What? Rasa punya tangan. And the deadless. Okay. Crater Falls is hosted winds. Okay, ada bat. Hoof. Come here. Clue. Hmm. Only clue. I'm up here, okay? Mm-mm. Oh, jadi dia dengar tu dia. Okay, faham. How you get up there? Kemarin kalau kita boleh kena give up all man, cukup ajar sikit kan? Ni pun cukup ajar sikit lah, boleh agak. Kita ambil kemarin nanti testing. Of course. Is that so? Life yang cover and nature is Tekau siapa? Lapa geng. Oh. Anjay. Okay. Atuk dia tinggal gitu. Kau boleh tukar. Boleh. Anjay. Oh, lala. Anjay. Salah. Apaan sih? Anjay. Oh, tak boleh tadi. Dia macam apa dah game dulu aku. Ada game yang hampir sama lah. Tak sama tapi hampir sama. Dia apa tak lupa aku. Game shock tenang je. Oh. Tema. Ada hampir. Cantik. Kenapa dah macam ada marah.
Okay, let's go. Mau ya? Ah, tak dapat. Kenapa ni? Left shoulder. Oh, paham, paham, paham. Ke R1 ya? Eh, bukan. Taruh. Okay. Wasted goal. Kita kawal atuk dia pula. Si Bart. Apa nama tak? Kau dah pukul. Kenapa? Ah, ya Allah. Atas tu je pun. Okay, let's go. Tuk sikit. Mati kau. Masuk kau. Oh, enggak kau hancurkan dia tadi lah, ayam tu. Tunjuk aku lah. Kenapa ni? Sini kah? Okay. Tembak lagi. Ambil sekejap. Okay, tunggu dulu letuk. Yalah kot. Rasanya lah. Aku tarik. I don't know. Ya, tunggu je kat atas. Maybe. Oh, yeah. Sini. Allah. Untuk siapa yang nak beli game PC, aku sarankan buka Shopee. Nanti aku bagi link kat bawah. Itu tempat aku beli game PC. Tapi game dia bukan macam apa. Jatuhlah, aku nak game tapi tak mesti dapat game tu sebab dia ada macam apa? Dia apa? Kenapa? Dia random lah, macam dia bagi kod dekat Steam, kat PC Steam, jadi dia bagi apa random. Nak cek ke dapat game bagus ke apa? Macam gini aku dapat random daripada tu. Okay, tunggu je. Oh ni. Tak ada ni channel lah. Nanti aku bagi link Shopee dia. Dia macam RM3, RM3, RM4 tu tak mahal. Tapi dapat game mungkin mahal, mungkin murah. Nasib dapat murah mahal. Aku ada dapat game Dirt 3 dengan game ni lah. Dengannya bayar RM3 je, padahal game ni aku rasa berat kan. Allah. It's a fancy room. Grandpa. Good job. It like some sort of generator. It's in okay shape, but I wonder if Amber will be interested in buying something like this though. That you wrong. Listen. Something coming. Hold on. Ada rasa kena datang, guys.
Bullface, you have 60 seconds to prepare for about coming body defense. Kau 60 saat ke gila ke apa? Mak kau. Yolah, yolah, jom, jom. Kau buat siapa? Atuk dia kali. Duit macam kenapa buat? How to do this? Fuck. Aku tak tahu nak buat macam mana. Cepat. Pilang tak pilang, siapa nak jadi. Aku tak tahu macam nak buat. Goblok. Oh, oh. Cepat, cepat. Pasal lawan. Pasal senang je. Oh, ada ada tu boleh. Pasal aku susah lepas ni aku rasa. Ya Allah. Ke bawah pula. Eh. Kena ada emas. Cepat, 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 cepat. Kita tunggu je. Asyik kita lawan. Are you ready? Let's go. 4, 3, 2, 1. Let's go. Eba. Allah. Ada dua, bos. Aduh, aduh. Mas lagi. Come on, come on, come on. Kena menang. Alah, salah. Okay, come on. Dah minit, 14 minit dah. Kita rekod. Inilah. Come on. Ready? Let's go. Duh, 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 duh.
Yes. The victory lah. Cantik pak, 15 minit dah. You. Yeah, it was nothing. Although I must admit, I never see the world. Okay, but I'm going to go see the step. Got it. Yes! Okay. Apa ni? Cakap-cakap tadi, aku akan letak link yang topi tu dekat bawah. Kalau korang nak beli je, RM1 je. Dia tak akan hantar barang, dia macam hantar kod dia. Nanti korang tinggal letak dekat Steam je lah. No. Yes. No. Listen. No. No, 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 no. That's right. Listen, come here. Okay guys, mungkin kita cari video kali ini. Belum lupa komen, share, jangan lupa subscribe. Okay, sampai jumpa di video selanjutnya. See ya.